toko yale charake gufat kani mo araban daldale bufat kanti ko kabate ofake sabeka inno finar ganne mo hundu majeka inni toko misha ta uskani frako waluman jirata umate sirnako Udan ganama unde sir nagada walitir kachu tanjira tamada badatan kabu sadabe fergisa astufa kenyat sir nako dakisa Mali, mana kan nama orang orang gaya doa, orang tu juru cerdik terkalo orang tu. Ibu dia kawan orang tu. Macam ni. Tole arah aja jepot inyan. Mereka gerbula maafi, mereka furno tok, mereka sedih cut. Galatun. Amma me ak mereka berbara sih jelera. Mereka berbara nanti jadi geru nyata adanya nih megaf gafin. Heh, mereka nyata ada romoti. Lagi kentalnya ni, berkanya tak ada rumuji tengah kat sini. Isulasi oya, itu? Bisa dicukup tu tane, pasta form. Pasta yang cuma berdat. Pasta ni, lagi fokus tu nama. Pasta ni, nyata ada talian ni. Nunila Allah tu ecu, nunmu, mata biji kan ada. Ama bol kok kodu mal tu video, anam malal, wan sini jaya betul. Pasta ni si, berkanya si, gerbu rajut. Eh? Gerbu. Pastanis merkaris gerbu roja tu. Aku mai undian sani tu. Ama nuft aliani mandi wal fakir tu. Ada aliani ada orang mo hatta uyumale undian sani tu. Kau gerbu. Wan si aja ibu aliani nu mabiya kana hari ni basung kene sabab ini jual kapamain. Gerbu kene gara pastat je jual kapan. Kerat tu wala. Mana? Aliani kerat tu. Kanu kerat tu pinggir. Kanu. Gerbu fu rani pasta kono. Gerbu fu ni merka kono. Gerat tu, lebih nafin. Wah. Gerat tu. Ani garukan jadu. Mana kisah teh ni mana tengah cuti dan dia ni ni fuh reman derak kisah nu nanda sumalo orang jadi guru bawa. Elah. Yo bekerja tu tawar kan. Atau nyata yo di si. Hari itu dah nasib berbade mungkin ni sebab bisa malu. Alto kome, eh? Wanto kru, kofaso. Ken nani? Mandara kesi kan ini dok kasih kotta, kafe kotta, imajira, malman jira, ini mandara kesi nu awam movie. Nunggal wisat ufe nu time. Mari, nami gua balik sejira, garu gitu kan. Yeroder betai tadi tu tikenna me, mana tu tikenna me kan aviu, orgaye de, malcire, kafe kasih, dok kasih, ini lagak kasih tu kotta. Ani hari ini sih berbahaya aku ni, nami gua balik sejira cuni. Ati gua agore, anuana aku dengkap. Anakku mah kodri, alkan saat ini jawab, orang katin dursi mana gayu. Jadi bodal kan masa saat ini mobil pelan asai. Wan gurik. Wan gote kamu. Wan gurik. Ah, ane si bomba bani ture. Bomba bani rafat. Eger dibe. Rafan dibe lu fu. Kenke si galan orang cithera. Ah. Aron cithera. Aron gote. Wan balis tengkap. Wan gurik kamu. Ya. Aduh, mewaris semua rada gawu kaya nu gaya. Mereka anu acistan itu. Itu gafat amu mama ni cina kaya nuar bad fakat ageru. Gafat iya. Umurin kos jiran itu reka. Nukte. Juta. Negara ni sih. Agam. Nur. Tai. Taiwan. Cina sih. Thank you.
Atau gagari dah. Bayi ni atas ni sini atas. Kaila. Isam mau marka kau teh. Cepat lewat. Lufung ke sanggari dah. Isam dulu lah. Agi kacusan rumah sini ke. Yo mitu rumah lagi am. Nada kefirat sini macam. Mana hara itu galde? Orlan amma sini macam jual kamera ni rakisata. Eh, ni macam. Eh? Orlan tu macam tu ke? Eh, orang nonton buat apa? Orang cakap orang cakap tu berar. Aiyah, amma lef orang garang orang cakap berar orang bayar. Amma nan berar itu nan jatuh sini. Amma malte. Adi makan apa angkau sah? Nam askesati. Makan nama, nama kesati. Anas toran dah sih, istoran dah istoran dah. Makan nama, nam ni halkan jauh lekat. Aku orang habis ini sah jamat loe orang poli. Alkan sah dijawab. Eda. Isa kau faham cerita ni. Sah dijawab. Walau kau dia masalah segala itu, mau nama rosak jinin bela bela asa. Himat dera juan jinin injera. Isa beraganjer. Beraganjer. Rakina kau. Isa beraganjer hati. Mali. Anam malal. Nama si wah menjuru ni. Siapa tim? Asal macam kesah jinin mana? Makan. Gama beran. Allah rai yang non dufi. Amma allah nak gaut. Ye, teater ini syakala, sebab budget. Asma kisah namni, an makada umberban. Baris al kanik sahaja kita kuti ke, akan indah kok kalau wujud tutu. Baik, cawul ini. Serat wujud juga. Namni makasih tuh. Karena view, imata allah kan afurat de, terkafir rujutan sih. Ammas, ammi beran rakho umajur jitu. Mana kama kama ni? Kama mana tu boleh makan? Kama ke itu balala lufu. Kama sejuru kawan ini kama undur mau jinna gan lagi kan? Tengenya kama yang ramai cah sah sah jero. Kama ni tu kujur. Kesa kan bisham bani. Bisham ni mana kesa gude? Allah redarbe. Allah tiak kasko dasan itu ni tujuh setam fuli darbe. Aci darbe mujulle bakira tiak ni si tabu tiak ni si arka fuli bay. Mandar berada ke nuca awak gafui lola zufur ini ni. Yo, samosa nak kau ni? Esat di kalesa. Biar raga raga nak kau ni. Gawasa san nak kau ni. Biar esat di. Asumati mana ke ini ke esat di sini jadi mana ada rafu ni ke esat di. Mal teh ini jadi meuran ni. Samu kau? Kau, kau hari? Kau normal hari. Kau hati samu kau dah? Kau. Makana mana? Karena lebih umur mereka ini gudar umur menjadi itu. Karena view inna afam kunisirah tu tanan. Lagu gora kun, kamu lihat ni ni jek ajar tu aku lagu gora kan istri sen tanan mana itu kalau lekan agi sahdi, ugar istri taraga, irmi ke sambar fatah istri taraga. Ira tu jenah, istri surat tu jenah. Abang lu sahde bangam ni daru, ira tu jenah. Abang lu sahde basurat, formata telah cura. Atau, atau itu ada, itu asyik tiga nama gamat itu dasar kerja nona orang makhluk sejuni nyata itu nona tarat. Laki nangko, ada no, safuno. Dudang kenyo, tokummaran udah jinjiran, orjinil lagi je nak kan jinne kaneo. Laga marin cia, kuno bishamba ni mana kaya seti laga naum ayo. An anama mana dia, gorduba si golat teru under bulaga cia under baran. Galana nam tolce, namni ma galak kaya seti galana nam tolce juta, mana kaya seti hara nam tolce na odi tu. Namni ti cinc nam tolce kuno. Alam gorang. Anama ini rakinan kamu, wanti kuno sih rata, ini nabi kawa. Karena view arah kanan sih berbar deh view. Mana kan aku hisap tuali wajin. Jauh furu nulatan ni, resmi timur. Jauh furu boden dewi ujar aku. Halan lagi ni mana kan aku eksis ni, kulkul ni sam eksis ni. Akak mesti mati kan aku egna. Bisa jadi ufit. Karena view mana kan aku rambul curaf, kulkul ni sam egni, lagi ni sam egni. Wal kabaja wal jalala. Aku wajin buluf. Anggomu murasan resmi kerja. Anggomu berbara. Berbara. Number berbara. Maaf, betul. Gadajra, sama gadara ni. Imbul tu tanah nak kangkafumat, akak kutusut akak ego ti jenem bulu tanah berbaru nang. Ada kerusi ruangan jecu berbaru. Di mana kan agesa bulu ajar rata, nani? Presidential mo parlamentari dam bulai. Jia afur itu tu hujan jaram. Presidential parlamentari mal tu file. File no vali agesa nno. Mana cina tika nabi dia mesti sih. Capeng kamu. Berbaru tu surin. Atau isi nama angkong berbadan tanah ni, baka berbadan jerat curan desu. Berbad? Mana kau kisah kesin jerat terimu, berbadu animu. Mali curan, mali finin berbadu anangku. Eh? Akan minta ni berbadu. Atau? Atau berbadu ni? Tu sir negeri ambul le. Atau berbadu, binti injak.
Atau nakin. Atau amma lamin ranjal kaba lamin idoba ye crucial. Acharan sikai si. Kanafiyo imisa jada talaya kesi imisa mudama argachu kesani lalat. Akum armano lit ibsamu fialame guyahar rai rai gale ogana biro adaf tourizimi mora kenya taun akamudam tan yeron isini timu gamachuf gaddes sodas gudatu natiragam magawunchi asaret meletesta amle la dalji mal jel kamne mali jamu chenjeri tifrato angoge izono meletes yan kitira gifanar debne atau bode wada galtati ityansemo olbana imisa muda margachu keselilaleta akum armano lit ipsamu yalame guyar rara egale ogana imma to anna ilalcha fentaliyu fi filosofi manakana irati mudam tanit mudama kana ron sinit kenno yero mudam tanio jojje tanit asa kabayistan utuman begu odun akka sinirkai ndumne tuman begu garu imana sinitikenna mekanan mutajajitu jede abdi sinirkai daga oti amelela dafi amele iniduma kan dinagdet kanarretti yani namano jimmare ade ojille baye rakkade iddo kamtu mala sajenubati kanafiyu kereto dimisa mudama argachu kesen ilalet akum armano ditipsamu viala megu yarara egale ogenam ofiketi tate utunu tajajilde yero iddo kanaratti mudamtu ofike seran oftas gebesite samuke fayedamte tikko yadu yalte umata kanaw dinna ganjira tajenne siyamennetu barbar Ini sih, organizer utana tan si de bisa utana utana ofiketi ana to si organizer utana ofiketi la mata tane malta tes vechura kasta jere dala kinan kabu di ken na malo mo di charger ta ato gam serna wada gani sa tremna la mira jal kabu ka ki ol kasta Angokon merona latam angokon merona latam barade rafkana na wature tasayyu hawwe kanan imbek arratif hawwi ani angof kam kubattani arratif hawwinani taydaf akkanin kam nubattani angokana wanatilattani angokana wanen ofiko furadde amanamumadan kenna sodacha Amana ummaran ofiko sodacha ummata ko sodacha safu ada enyumma bruda sabako sodacha e gasirna gada jalatti bula manakana nan tajajila tole nimo mudamu kesani maltu tiraga ani ani wanan ratto jochu barbar dujir onnafi mandara kenye kesa ilalcha fin taleyi manakenye kesas ilalcha achmo gatti beto kodo dujir akkamin isaanin gara gidduutti finnee wal simsiisna waan jedhuratti hojjechuu nan barbaada kanaaf eenyummaa ofii keessanii keessatti eenyummaa nama biraa akkamiin ilaalle wal simsiisuu eenyummaan ala maaliif wal simata waan jedhu sana ilaalcha finxaaleeyyii ollaa jiruu wajjin akkamittiin baalaansi goona waan jedhuratti gadi fageesse ilaaluu koon dura manni kun falaasama mataa ofiisaatiin hoogganama moo falaasama namni biraan bu'uureseen bu'uura dhagaa bu'uuraa irratti hundeeffame falaasama sana qaba waan jiru irratti baay'ee galatoomii amma hojiisaa jalqabeeran baay'ee galateeffadha haa ta'u maaltu itti dhagahamu ofii bakkee irratti ittaanaa taatee muudamuu kee sagalee keessan tunatti dhagahamaa jedhama akka nama sammuu qabu tokkotti immoo gaafa hin taa'ee yaadu
Wan engkau hundu mati ini tiga kata makau tau balisan balis bukis seti, garing bukis seti, haman dalu bukis seti le, satu tiga kata mawan tif, bilis umma kasir gacuk tu bayi enggam ada ajar. Tau lami wan dia tu kapda? Tau, anak aku tika ninjero, tiga kata umma berat dekana, galat umma minjera, mana keng, murah keng bukis seti. Kerana bude afan nuji, afan ni asa, malatur ane leman thane, afan orang mutoka. Kun arra kasih ujar kan orang tu. Namun ni allah ada fani, nuji ni asa aku cuba berada ujaratan, namun afan orang muda dalam kufa akatan. Adan dudan, safum, sirni kada, mora kenyang kesat, akol ko, kada gagu, gamu kau tin nuji nurat tuju cukup, sebutan. Rakong gabuni. Hello, Zainabu. Ojiwa nanufa atau nanufa? Nanufa ye. Atau? Eh? Ani garu kan jalu? Kan jalu? Zainabu kan awak jinim malu letika. Why Zainabu meeting? Ucapan kuni, murakan adarana mereka fuh eh isu macam tu, yud dua belas amal tu jerawan tu nasib kisah sana. Dua belas amal faham tu. Arah udah tita ni, arah udah tita ni, kamu sih jero, tak korang gefar, oleh jinji raja tu remedi, ojim mana tu kotor tu remedi sih, nojin itu tu kotor remedi. Anu mana tu fajar kabi, saral kamu tu kurang tu re. Why? Amma tu fe. Dufia manuruti kafu orang tu maaf rata muda masih kena muda mta kena tada ante kota katuremo isinin bego kanin unjen shaking muda ni anisin kesu mati sih nama simbego sih jadi anak maga fikir aku anto kau sih gafat do Zainabu ilkan ni arba mal sih kena, eh? Ilkan arba di sini, arbi jiran. Mo lafa arbi dua awalnya itu kau ni ilkan arba apa? Rakong. Number baca sahdi. Manakrai A. Kan mama jen nasi san A ye. Afuna thani. Kuma sahdi ni tinggi, dek kuma lama betul bana afuna thara kene kau. Ata. Walagara nana fasim bilu la. A di mo wayin jolle o jiran. Simple bila tu. Ani cum tu kan Zainabu, tidak Zainabu sana rumah Zainabu cawan tu. Zainabu sana seberangga, rakyat angkabu. Ah, ane. Oji kau bete ni. Oji kau bete. Ani Zainabu tu nak rakyat sama. Oji kau bete tu. Ia orang tu lahir ada deh matu siapa ni? Ani malam tadi dia dah nipat dia masa ni. Ia deh. Rakong gak bumi atau bumi? Gemar cuke saya jelas muda makan apa ni? Wah ye nanti tu. Ni orang kipar nak tu? Malu ko mana? Biar masa. Mana? Wah, dia tu segala Zainabu tu. Lucky. Amma yero akasitin ini si organ umat itu seteraga mas. Gede gudam atau gaman ini si organ? Why organ zamti? Ini rakong aku garu anak kami itu na organ mas. Anak masa ni, buat tu aku cuma dah nyetu sih. Madan dah noli gadis Zainabu jono li gadis halaka orang ada man beg man perhati. Anak kami ini si ini kau cari rumah har kafu na wan jemur tiga rumah. Esetin mau baru semua yang berani baru semua yang kau baru semua lagi kapa kurban dua rava dua kapa. Anak anak boleh saat ini jatuh dan tenang jalan ni. Dia lah mati jalan. Mal saat itu jadi kan bishan ni bandar ni nanggalasan nanggalasan. Akasi juga tu main na nolan ada dia si kerina. Tapi macam ni nama kan naja main dia macam tu je. An bayi mana pernah? Abah mana cakap dia kamera ni? Mau ini akan ni cakap dia. Nah arkita isu mama ni cakap siapa sih? Irot kau betul betul arkita kan? Anak mama ni mana tu nursu? Wah, nanti dia bayar naga mesti visa. Orang ti. Tiada orang cakap entah, mal cakap entah. Angkennya aku ni jujur berwaras. Berkerja apa ni? Berkerja.
Bayar lah beberapa ni, dan di rumah jiran ni. Lagi pun undang dia pun bahagia sekali. Undang dia ucap apa ni? Ewang kan aja mu terkampi pura, tamu kau pura curi dia. Terkampi apa fikir? Isteri tu terkampi pura na jiran. Isu mana? Isu mana? Rakyat kami tin terkampi pura na wanjir kata asal. Kau fatah asal na wahai kana? Diberi pura anda. Kau fatah asal na? Anuana ni ada juga tu jira. Isu mana kan lagi sabar? Isu mana tak sabar? Mana kan lagi sabar? Ana ni akses logo juga ada ni sih. Eh? Mu anu tu sama mu kau fago mesti dia tu isir malu kau juga ni. Teknologi mesti ani tiga kata malu mau fago ti mesti ni. Saya kata dua ego. Wan tu kau, wanu fago ti ada asing kau. Ha, itu tak sih? Eh. Betul. Ana ni akses fago tu nuan. Aha, ati bayar mana kerefa dia tak kerefa duga. Bawa orang desa. Watuk. Anak akhirnya tu jinjir acun nendengu, arra rumah kanan di sini kenu, lenci gal tadi si lenci super fira, mudah mikir sana arra, har rumah kaya. Wan tu, jalan sah kabel ni, fidi, fidi, tiga lagi, tiga, fidi rakong, boti lenci tani amal di kaya, yoji jiran me, dev tani anggo kanan tiga, kena adib tiga mau juga, nevan tu jiran kasar kasir, mali tilatui. Ada benda tiga ni, tiga ni. Kanara muram, tanya kasna kota ni sih, bor kanak kor dua berat tawal, tanya kanak kor gede dua berat tawal. Itu mana? Kanak fiu, lenji gal tanya sih berat. Fit. Ane kan engkau. Fidi, nuni teranera. Fidi. Agafar duka. Fidi. Dal. Fidi sih, agafar duka mina. Akada tolir kafur ini sih serang kerana agi setua kasmi. Oh, sabu kesi lupu. Ama kanami ni lupu kesi kerana kafuran denda. Inden yes. Ba, nama phone itu, wanto kondisi. Satu, dua. Why am I leaving? Aku asyik tercicirame, berkat. Malta amakan ini, faida, ini, Malta amakan ini, anggol ya, kalau tercicir sahaja, dua orang kerja tadi. Aku tercicirame. Malta kira muncul. Aku tercicir ni, lalu tercicir tapi ni. Atau, nak kongko. Anyways, ujar full body, kualiti, arif itu saja. Leh jenis ini kira, na, leh jenis apa orang tu, nama leh cikai sah, ilal cikai sah ni. Ilal cah mana kan agi esan agan nijiran susuong kapten te ilal cah bishang kusan nijiran ilal cah wal kawai ni mana kaya esan iyan dem nak kerit ilal cah ber ah saya imbai is ni esan kumis ini kaya esan bauh thanan gergergal lah air mi bahasa kan gergergal amma sih orang gay nu amda cah lenjir kalau ni tu kurang mesti kapa tu mak ayut serkam di sini narkah usah narkah di sini orang kerja kerja di sini bantu kau pasoh gitu kan nanti malu dari Ini dah jenuh, ini dah jenuh dem. Sebab mana kan agen suri jenjir aja. Rakun jarjar. Rakun kamu. Eh, boleh mana duka dem lah. Boleh duka dem lah. Kenapa kamu? Karena view orang galai ramai ni sekarang. Thorbeer itu lenji gal tu lenji cebur dia orang galai. Wah, kagak aku rasa jadi nubara. Amma deh.